what is up guys, so yeah, today hari ni aku akan main Paladins and yeah, aku solo guys, sebab sebabnya semua dah tidur, hari ni semua dah tidur awal, so aku record solo and kali ni punya video, maybe aku akan main 2 game je kot sebab aku tak nak video ni jadi panjang sangat, so 2 game cukup lah kan. Aduh. Dah. Okay, jangan buang masa lagi. Kita terus main So nampaknya team kita guys. So aku pakai Zin Zin. Nampak ni Zin. Kita ada Shali. Kita ada Makau. Makau benda ke tak. Kita ada Androxus. Kita ada Maldi Mamba. So kita semua yang baik-baik. The battle is about to begin. So yeah, tak tahu lah boleh menang ke tak sebab team enemy team pun power kat tu. Siapa je ni semua power. Siapa nak menang dulu power. Yes. You rock. 5, 4, 3, 2, 1. And so it begins. An enemy has drawn first blood. The payload. Allah, sangkut. Aduh, aku sangkut tadi. Aduh. We have debt to settle. You rock. Oh, I cannot move. I need it. Someday we're gonna hide. Oh, what? Eh, wait, ini. Ini kena kat buku juga. Ya aku sangkut ni. Keluar. GG. Aduh, dia lock aku kan. I will have my vengeance. Good night. Ah, GG. Siapa kena duit ni? Aku ni, aku ni. You are not welcome here. Oh, aku dua tengok. Mati dah mati. Random lah belakang ni kari pintu. Hey. Sayang aku ni macam tak macam ni lagi tiba. Aduh. 30 seconds remaining. Turutlah aku dia. Oh. Mati kau. Wui, aku mati. Power by team. Kau tahu tak, elimination aku 2 je guys. Aku dah cakap aku noob mati 5. Baik lah, baik lah. Cakap bang, bang. Oi bang. Ui, ui, tau bang hebat. Ui, ui, ui. Ui bang. Ui, hebat bang. Spiderman bang. Ui. Sabar bang, sabar bang, sabar, sabar. Nanti abang tunjuk sikit abang dekat dorang ni lah. Wui, tak habis tembak lagi. 5, 4, 3, 2,
1. Aku style lah macam askar Cina tu. Gila lah. Kali ni kalau Maji datang lagi, oh, mati lah. Belakang aku lah. Ya, aku dah naik juga. Mati lah. Tak ada lah aku nak buat. Aku dulu kan. Wuih, Maivin kejar aku kan. Mati lah Maivin apa ni ha? Tak guna je Maivin. Tak bintang ada Maivin baru sekarang. Oh, mati kau. Aku lupa buka anti. Aku tak sempat buka anti. Aduh, dia belakang aku tadi. Nak dengar, aku tahu aku nak guna dia ni. Mana jarak. Mampus lah, maybe. Kalah, nak padam. Bunuh aku lagi. You rock. Mana Maivi? Relax lah aku nak duduk sini. Cepatlah keluar. Yes, yes. Mati lah, mati lah. Wih, mana dia? Mati kau. Suka kat dia. Mati kau. Tolak. Oh, okay. Aku nak masuk ni. Enemy behind us. Aku dah bunuh lah. Kita menang sini je guys. Versi kita. Alamak, easy lah. Tolak lagi. Victory terus. Gila lah. Easy game lah eh. You're almost at my level. You shake the earth. Oh, dia nak cari ni. Hui. Your sight. Kita dapat tu tadi tu. So kita akan biasakan game kita guys. Yeah, let's go. Sebabnya team kita, aku pakai streak sayang guys ni. Nampak? Kita ada Victor, kita ada... Siapa ni? Maivi lah. Ni siapa lah? Bukan Maivi ni. Siapa tu aku tak ingat lah. Ni pun siapa yang tak ingat. Ni Drogos eh. Dragos ke Drogos lah. Apa dah nama. Semua aku lupa. Let the battle begin. First blood. Awal-awal lalu awe. Okay. Hai. Kegi. Aku tak suka kan Maivi ni. Gentle lah. Maivi OP tu.
Enemy double kill. Ni power bhai. Nice. Aku dah bagi damage kan. Wah, mati lah. Ruined. Ni saja ni. Oh, gerak lu apa aku tekan, masuk smoke. Nak mati. Bagi aku. Enemy killing spree. Aku tak nampak weh. Allah. Dia dapat juga aku. Dia bagi bunyi ni aku memang nak payload. An enemy is unstoppable. Aduh. Wih, nak mati tu. Aduh. Bagilah aku ni je heal. Cannot heal a ghost. Wah, balu lah. Yes. Buta semua. Lulunya. Mana dia ni? Ya, aku kena duduk jauh kan. Oh ni. Mana dia orang ni? Tak nak attack dah apa? Aku pergi aku mati. Wih, aku tak ada. Double kill. Tu, tu cuma mati je. Wih, laju gila baik-baik ni. Wih. Wih, bug OP tu. Kau tak boleh main ni macam ni. Mati kau main, mati kau. Au! Wih, aku semua boleh mati ni sini. Tapi alih aku punya 3, mati 4. Yang lain ni buat apa tu mati awal-awal? Dragon semua. Apa dia? Dragos. Drogos. Victor. The Fudge. Takkan kalah. Oh ya, aku nak belah itu apa? Point spawning in 15 seconds. Aku nak belah itu sebenarnya, aku main beli je. Nosko, aku kawak. Wuhuu. 5, 4, 3, 2, 1. Let's go. Yes, crack. Ini saya ada orang, ini saya ada orang. Oh. Ya. Awal dia tiba. Enemy double kill. Tak nampak. Enemy triple kill. Ui. Enemy kill ini. Enemy quadra kill. Quadra kill. Seriously? Mati kau, maybe. Hey, Shad Sky. Ya, apa pesan siapa lah. Wah, mati kau. Oh, sikit kat ini je. Guru, power dia. Oh, asal damage aku yang turun ni. Ah!
Okay, aku nak mati. Tak tipu. Okay. Oh, wow. Wih, asal dia kat mana-mana ni? Nah, aku mesti mati. Jangan tepat lah. Okay, aku dah buat terbaik. Dua korang. Enemy killing spree. Second yang kita cari, guys. Janganlah gunak sekarang. Aku tak nampak ni. Kita kena defense. Teres aku. Mati, tolonglah bunuh robot. 30 seconds remaining. Oh, apa aku tekan? Mati lah. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nampak Ellie aku dah bunuh 11 dah. Mati 8. Aduh lah. Useful Victor. Useless, useful. Point spawning in 15 seconds. Aku nak beli apa lagi? Aku tak tahu kan. Aku main beli je. 5, 4, 3, 2, 1. Yes. Ui. Mana tu? Enemy double kill. The Kraken's fury. Your ultimate is enemy killing spree. Ooh, Bapa. Enemy killing spree. Drogos, drogos. Ya, ambil capture tu, kau. Aduh, api tak nampak. Gila capture tu, sekejap lagi dia menang tu. Kita dah tak boleh defense. Macam ni kan, jangan defense dengan dia ni. Gerak lu ya, aku dah tekan F. Ya Allah. Maizy ni sumpah tu, terror gila tu. Bapak laju gila dia main. Mana sampai sini eh? Aduh, diorang menang tu. Jijijiji, diorang capture lah tu. Aduh, kita kalah. Defeat.
Sebab Myvi dapat top play. Aku dah cakap Myvi ni sumpah power tu. Dia dah banyak tanya dia tu. Kali ni dulu. Empat. Okay guys, so itu je lah video paladin kita kali ni kan. Nampaknya second game kita kalah guys, aduh. Tapi tak apa, at least kita menang dah kan. Dapat lah 1 point daripada kosong kan. Fuh, gila. Power by my video. Okay lah guys, so itu je lah kali ni eh, video paladin. And jangan lupa like, share and subscribe my channel. And yeah, I'll see you guys in the next video. Bye.